Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya nak kongsikan tentang morph transition. Alright, so kenapa saya nak kongsikan tentang morph transition ni? Kerana morph transition ni memang boleh jadikan kita punya slide ni lagi menarik dan cantik. Alright, so saya akan tunjukkan beberapa contoh supaya tutorial akan datang kita lagi senang untuk faham apa yang kita buat. Alright, so sekarang saya nak buat slide baru, dua slide baru. Saya nak buat contoh untuk muka masam menjadi muka senyum. So saya copy dulu, copy dan paste. Dan saya copy dulu juga yang muka senyum dan paste. So saya nak kena letak dulu dekat center. So yang ni saya pergi dekat arrange. Saya pergi dekat arrange dan align center, arrange, align dan align middle. Alright. So sama juga dengan muka senyum ni, saya nak kena arrange, align center, arrange, align middle. Alright, so sekarang ni kalau saya tunjuk satu contoh, okay, dia terus jadi bertukar macam tu saja. Daripada ni terus menjadi senyum. Alright, so contohnya kalau saya apply morph, saya just apply slide yang saya nak tukarkan kepada tu. So maksudnya slide yang pertama saya tak payah ubah lagi, slide yang kedua tu saya ubah. Alright, so saya tekan slide yang kedua, saya pergi dekat transition dan tekan morph. Alright, so nampak tak dia punya perubahan? So kalau kita play lagi sekali daripada masam, tak, tengok dia cantik, dia punya transition, perubahan dia tu ada efek. So tu contoh yang pertama. Alright, so saya nak tunjuk contoh lagi. Saya nak tunjuk contoh yang ni kita buat yang ada warna pula. Okay, so saya paste dulu kat sini. Right, so yang belakang ni kita boleh buang dulu, barulah kita senang nak buat. Kita letak dulu center semua. Kita select dulu semua, home, arrange, align dan arrange middle. Alright, align middle. So dia dah jadi tengah-tengah semua. So kita dah buat yang tu dan kita nak kena buat slide yang satu lagi. Kita buang dulu yang ni sebab dia mengganggu kita. So kita ambil pula yang warna yang satu lagi, yang logo baru. So ni Microsoft Word punya logo yang baru. Kalau yang tadi yang lama, jadi yang ni untuk baru. Kita tengok perubahan dia. Kita arrange dulu, align dan align middle. So itu saja. Dan okay, kita kalau tengok dekat belah kiri ni, kita buat lebih kurang macam tu. Alright. So sekarang ni tinggi dia kita tak adjust lagi ketinggian dia, align. Alright, so kita nak kena bagi center dulu. Kita nak kena bagi center biar dia duduk tengah-tengah kita punya slide. Alright, so kita nak bagi dia duduk tengah-tengah. Alright, and then yang ni pun kita nak bagi dia di tengah-tengah. Alright, so itu saja. Dan apa yang kita nak buat adalah kita kena apply morph dekat gambar yang kedua. Gambar yang pertama ni andaikan gambar pertama lah. So ni gambar kedua yang kita apply morph. So kita klik gambar yang kedua, tekan dekat transition, kita tekan morph. Okay, kalau kita tengok dia tak ada lagi. Okay, kalau kita tengok dia jadi macam flashing je. Kita tak nak macam ni. Kita nak dia berubah bentuk dia tu jadi cantik. Okay, sebab apa dia jadi macam tu? Sebab dia punya nama tu berbeza. Alright, so dekat mana kita nak tengok nama dia? Kita pergi dekat home dan kita pergi dekat select dan selection pane. Kita tekan dekat atas ni, tekan dekat bawah. Alright, so nampak dekat belah kanan ni nama dia berbeza. Contoh kita tekan Excel, nama dia picture 10. Yang ni Excel picture 3. Jadi dia tak boleh recognize yang mana satu. Alright, so sekarang ni dekat Excel ni kita tulis dulu syarat dia, kita kena letak tanda seru, dua tanda seru, and then kita letak nama dia. Contohnya dekat sini saya nak letak Excel. Saya copy, select all dan copy, dan saya pergi dekat slide seterusnya pun saya select all dan copy, paste. So yang Word pun saya kena letak
So saya rename tanda seru dan word. Alright. Dan yang kedua pun gambar dia saya nak kena paste juga nama yang sama. Word tanda seru nama dia. Okay, yang ni juga PowerPoint tanda seru PP. PowerPoint copy dan kita pergi dekat gambar yang baru. Tanda seru PP. Alright, so itu saja, barulah dia boleh recognize, dia kenal yang mana dia nak bertukar. Jadi kalau sebelum ni dia tak tahu nak bertukar macam mana kan. So kita cuba dulu. So nampak tu dia punya perubahan. Kita lagi sekali kita unduh. Nampak dia punya perubahan, dia mencari bentuk dia, warna dia. Alright, so tu contoh yang kedua. Yang terakhir kita nak contoh 3 slide. Kita akan ada Windows 7, Windows 8, Windows 10. Okay, saya paste dulu. Okay, cut lagi, enter, masuk sini. Alright, saya cut lagi, masuk Windows 10. So dekat Windows 7 saya pergi arrange dulu, nak bagi dia tengah-tengah dulu. Align center, align middle. Okay, untuk Windows saya align juga, align center, align middle, dan Windows 10 pun saya kena buat align juga, align center dan align middle. Alright, so yang mana satu saya nak applykan morph adalah slide yang kedua dan ketiga. Yang pertama saya tak payah apply, so saya buat yang kedua dan ketiga. Tekan transition dan gunakan morph. Alright, so kalau kita play presentation, dia jadi macam flashing. Alright, so dia akan flashing je. Alright, so sekarang ni kita nak bagi dia jadi morph. Macam mana kita nak buat? Kita kena bagi nama dia macam tadi. Alright, so macam ni kita letak saja, rename picture 16, kita tanda seru letak Windows, nama dia. Ctrl A untuk select all dan Ctrl C untuk copy. Dan kita pergi dekat Windows 8 ni pun kita renamekan dia, select all dan kita paste je. Okay, untuk Windows 10 kita select all dan paste. Alright, so bila kita play dia akan jadi cantik. Nampak dia punya perubahan daripada 7 ke 8 dan 8 kepada 10. Alright, so dah nampak dah asasnya macam mana. Alright, so itu saja untuk video kali ni. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Assalamualaikum dan bye.